Microsoft Teams. So macam mana kita nak pergi, kita tekan Office 365 di Chrome. Pastikan anda menggunakan Google Chrome sebab Safari dan mungkin Safari tak boleh. Mungkin Microsoft Edge boleh. Tapi untuk tujuan ni saya menggunakan Google Chrome. So bila nampak office.com, Office 365 login. So kita login di sana. Dan bila you dah sampai di halaman ini, klik sign in di atas kanan dan ambil ataupun letakkan login UKM anda, sama ada pelajar ataupun pensyarah. So untuk akses kepada Microsoft Teams bila you dah login kepada Office 365, you tekan Teams dekat sini. And dalam Microsoft Teams ni kita boleh melakukan pengajaran secara tersegerak right? Untuk createkan team ataupun createkan satu course tekan join or create team dan kita boleh create a team ataupun join a team with a code. So kita create team ni and ada 4 pilihan di sini kelas, PLC, staff ataupun other. So kita pilih kelas dan mungkin jangan dalam kalian okey. Dan bila kita create team tu, kita boleh pilih student ataupun pensyarah untuk bersama-sama. Mungkin saya dalam saya addkan Prof Kamal ini sebagai student dan okey, saya close. Maka saya boleh saya setelah create satu pembincangan bersama Prof Kamal. Okey, so untuk memulakan sidang video ataupun video konferensi, kita kena tekan ikon video ni Meet Now, and kita boleh addkan subject and kita terus tekan Meet Now dan kita boleh connect dengan video ni bersama siapa-siapa yang ada dekat sini. Okay, so dan itulah cara untuk create video call ataupun create sidang video. Kita sebenarnya nak share screen saya tunjuk macam mana nak share screen. So kita tap pada ikon arrow tu dan sebenarnya kita nak share screen Kalau boleh kita boleh buat whiteboard ataupun PowerPoint, tapi saya rasa share screen lagi penting. Okay, meeting now. Walaupun saya initiate, saya boleh join conversation balik bersama Prof Kamal terus maksudnya meeting tu sambung terus dan first kali saya rasa sebelum kita share screen mute. Betul, saya rasa tu yang penting antara kedua-duanya. Kalau kita ada student yang ramai, kita perlu mutekan semua orang. Sebenarnya semua pelajar perlu mutekan dulu mikrofon, dan bila dia nak bercakap baru dia ni Kalau kita ada ramai macam 100 orang, 150 orang, kita perlu mutekan mic. Kalau tak nanti huru-hara. Kalau tidak semua betul, semua akan dengar. Okey, dan untuk screen recording, kita tekan 3 titik ni ataupun more icon, dan kita tekan start recording. Dan bila kita start recording, rakaman maksudnya perbualan ataupun lecture ni akan jadi recorded lah. Saya nak sharekan saya punya desktop di mana saya ini penting untuk saya sharekan, maksudnya saya nak share saya punya entire screen ke apa ke. So maksudnya contohnya saya nak mengajar mengenai katakan maybe nampak nampak. So saya sedang masuk saya punya slide tekan, saya buka slide mengenai maybe macam ni kan. Kalau kita memanglah kalau synchronous tadi
memang semua pelajar akan nampak. Satu, teacher akan bercakap di skrin dan yang lain boleh dengar. Betul. Dan apa yang kepentingan sinkronis ataupun pengajaran dalam talian secara sinkronis ni, dia membolehkan feedback tu secara online atau feedback tu secara terus ataupun langsung Okay, so sekarang saya tengah buka slide ada. Ya, slide. Ini kalau Prof juga nak share, mungkin Prof boleh tekan desktop Prof. So kalau kita nampak dekat sini, Prof pun boleh nampak saya punya slide Okay, nah ni pasal 4IR teruskan. Okay. And dia akan keluar secara sinkronis ataupun segerak terus langsung. Maksudnya ini adalah macam persidangan langsung lah. Saya bercakap dengan Prof. Prof pun boleh reply kepada saya. Dan rakaman pun dapat dan students pun dapat interact dengan kita real time. Maksudnya dia boleh cakap memberikan feedback secara langsung. So ini perbezaan antara pengajaran dalam talian secara segerak dan tidak segerak. Ya. Sinkronis. Okey, macam mana kalau saya nak bagi komen? Okay, Prof boleh onkan mic dan Prof boleh cakap kat situ. Ataupun Prof boleh tekan speech bubble tu yang ada show conversation di situ. Ya. Dan dia ada chat dia ada chat dekat sini. So dekat sini pun kita boleh reply kepada chat-chat tu. Cuba Prof cakap something. Mungkin Prof tidak setuju dengan apa saya bentangkan. Cakap ke teks pun boleh. Maksudnya saya sedang membentangkan saya punya slide. Prof mungkin apakah problem? Mungkin saya tanya dalam ni. Apakah masalah revolusi industri keempat? Mungkin Prof boleh jawab dalam chat tu. Oh, dalam chat dulu dalam chat dulu. Okey. Adakah ni bahasa Melayu lah. Ni nampak ni. Adakah revolusi ni akan menyebabkan ramai? Prof rasa bagaimana? Saya jawab lagi dengan soalan soalan dengan soalan. Okey, dan itulah dia rasanya feature-feature ataupun fitur-fitur yang interesting, yang perlu ataupun yang menarik yang boleh digunakan untuk pengajaran dalam talian dengan menggunakan Microsoft.